Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Assalamualaikum, nama saya Kuhana. Ha, esok hari Selasa minggu awal, hari Jumaat. Ha, agak-agaknya hari ni hari last ke kita cerita pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana boleh last? Sebab takkan kita nak cerita pasal Muhammad salam masa bulan awal je. Kita kan dah cerita pasal Nabi Muhammad salam selagi kat dunia. Lagi satu, takkan kita nak ingat Nabi Muhammad salam masa time awal je. Dan kita kan ingat Nabi Muhammad salam sampai mati. Okay, hari ni Hana nak cerita pasal wanita yang hebat, iaitu Sayyidatina Khadijah. Waktu ni, okey, cerita dia macam ni. Waktu ni Nabi Muhammad SAW berumur 25 tahun. Nabi Muhammad baginda SAW dah start berdagang. Ha, baginda orang yang jujur, amanah, sopan. Ha, pada suatu hari ni ada satu wanita ni, nama dia Sayyidatina Khadijah, terdengar ke orang pasal kejujuran, kesopanan Nabi Muhammad SAW. Lepas tu Sayyidatina Khadijah pun tawarkanlah barang-barang tu untuk Nabi Muhammad SAW berdagang. Lepas tu Nabi Muhammad SAW pun setuju. Lepas tu Nabi Muhammad SAW pun pergilah berdagang kat Syria dengan pembantu Sayyidatina Khadijah, iaitu Maisarah. Lepas tu bila Rasulullah SAW dengan Maisarah balik je daripada Syria, Sayyidatina Khadijah kira-kira lepas tu dapat untung banyak. Lepas tu Sayyidatina Khadijah pun tanyalah dekat pembantu dia Maisarah macam mana pengalaman mereka waktu berdagang kat Syria tu. Lepas tu Maisarah pun cakap, Maisarah kagum sangat dengan kejujuran Nabi Muhammad SAW. Sebab Nabi Muhammad jujur, amanah, tak pernah menipu waktu berdagang tu. Start tu lah Sayyidatina Khadijah kagum dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, habis cerita dia. So kita semua kenalah ikut sifat-sifat baginda SAW. Jujur, amanah, bersopan santun, jangan menipu. Ha. So, itu saja dari saya hari ini. Assalamualaikum. Jangan lupa berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum.